Time tu lah diorang start pergi ke dance floor dan berdansa. Assalamualaikum dan hi guys. Hari ini aku nak cerita tentang kali pertama aku ke Egypt. Kepada mereka yang belum subscribe lagi, boleh tekan butang subscribe. Egypt ni sebenarnya merupakan negara ke-80 yang aku pernah pergi. Dan baru saja sebenarnya aku pergi tahun lepas, first time aku pergi. Dan mungkin ramai daripada korang atau kawan-kawan aku dan follow story yang aku baru kahwin dengan orang Egypt. Aku kenal isteri aku tak lama sebenarnya, tak sampai 2 tahun lagi. First time aku jumpa dia dekat Itali, November 2018. Dan pada peringkat awal, itulah kami berkawan, tapi menjadi rapat. So semakin aku kenal dia, dia ada cerita aku yang dia punya adik bakal kahwin pada tahun hadapannya, iaitu 2019 pada bulan April. Dan dia pun perkenalkan aku adik dia sebab dia ni rapat dengan adik dia. So adik dia pun jemput aku ke wedding. Macam itulah permulaan trip aku ke Egypt. Antara pengalaman yang aku dapat yang rare ialah pergi ke Egyptian wedding. Tapi bukan wedding aku dan sangat menarik sekali sebab dia orang ni suka sangat menari. First time aku ke Egypt ni aku tak pergi kat Cairo tapi aku straight ke Alexandria sebab mereka daripada Alexandria, majlis mereka dekat sana juga. So Alexandria ni ataupun nama dalam bahasa dia orang Al-Iskandaria, dibuka oleh Alexander the Great ataupun Iskandar Zulkarnain 300 tahun lebih sebelum Masihi, dan boleh dikatakan di bawah Roman selama 1000 tahun jugalah, sehingga Muslim conquest Al-Khilafah Al-Rashidun, time ni Umar Al-Khattab dia hantar Amr Ibn Al-As lah ke Egypt dan telah membuka kota time tu dekat Cairo lah. Dan Alexandria ni sangat cantik, bukan orang dia saja, mungkin sebab dia kat sebelah Laut Mediterranean dan merupakan bandar kedua terbesar selepas Cairo, seramai 5 juta orang. Dan di Alexandria juga ramai student Malaysia, di mana kebanyakan mereka study medik, dan ada bangunan Mara kat sana. Dekat situlah aku dapat makanan Melayu aku kat sana. Okay, balik pada cerita yang aku pergi wedding ni lah. Aku tak tahu apa nak expect lah masa first time ke sana. Bukan nak pergi majlis kahwinan adik dia, tapi juga first time nak jumpa semua ahli keluarga daripada Egypt ni. Diorang ni agak menarik juga sebab dia lebih fokus pada having fun. Diorang akan menari semenari-menarinya lah. First kali pengantin perempuan akan sampai, diiringi oleh ayah dia dan disambutlah dengan muzik tradisional. Aku terkejut sekali, tiba-tiba wife aku tak boleh buat, tapi itu memang benda Arab lah. So pengantin lelaki akan sambut, dia akan menari dengan kawan-kawan pada peringkat awal lah. Pengantin akan pergi kat meja makan diorang. Dekat situ jugalah diorang akan akad nikah. Diorang ni simple lah. Majlis diorang ada satu je lah. Macam kita ada akad nikah punya majlis, lepas tu ada pengantin perempuan, lepas tu pengantin lelaki. Diorang ni semua dalam satu. Senang, settle. Banyak duit tak habis. Akad nikah dia dengan cara Egypt, just salam, lafaz dan akad. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Habis tu settle je, majlis makan bermula. Pengantin lelaki dan perempuan akan first dance. Time tu lah diorang start pergi ke dance floor dan berdansa.
Aku tak expect majlis diorang macam ni. Sebab macam kalau kita kat Malaysia lebih pada persembahan pengantin lelaki dan perempuan atas stage dan kita orang tengok dia. Tapi diorang lebih pada have fun. Ini bila di mana crowd, kawan-kawan, adik-beradik ataupun siapalah nak masuk ke dance floor dan menari. Biasanya aku pernah tengok orang gila menari ni semua kat dalam club lah. Itu pun dia orang perlukan alkohol. Ni first time lah aku tengok dia orang tak minum tapi dia orang boleh have fun. Ada satu lagu tu khas untuk adik dia yang baru kahwin. So itulah wife aku pun pergi menari dengan adik dia. Ini perkara biasa untuk orang Arab, bukan di Egypt saja. Yang first time jugalah aku berjumpa dengan ayah dia. Terus ayah dia ajak set up meeting nak berbincang untuk masa depan. Aku pun aku datang sini sebenarnya nak pergi majlis wedding. Lepas tu macam dah masuk merisik pula. Tapi tak apalah, dua-dua dah serius kan, apa salahnya. So selepas wedding kita explore Alexandria pula. Rim juga bawa aku jalan-jalan makan, tunjuk tempat. Korang boleh tengok lah Bandar Alex macam mana dalam video vlog pertama dan kedua aku. Antara tempat pertama aku pergi ialah Citadel Qaitbay. Citadel Qaitbay ni ialah kubu pertahanan dibuka pada abad ke-15. Di mana Sultan Ashraf Aitin Qaitbay telah membina fortress ni sebagai pertahanan. Boleh dikatakan kubu paling penting lah masa tu. Bukan untuk Egypt je tapi untuk Mediterranean. So Sultan Qaitbay ni banyak juga lah membantu dalam dunia Islam. Dia banyak juga lah bina struktur-struktur di Medina, Mekah, Jerusalem. Di Egypt pun banyak jasa dia juga lah. Boleh dikatakan banyak struktur yang dia telah renovate seperti masjid, madrasah, fortress. Daripada segi ketenteraan pun dia perkuatkan jugalah. Ini sebab time tu kerajaan Uthmaniyah semakin membesar lah. Alexandria ni ada The Great Library of Alexandria, time Roman lah. Library terbesar dan banyak manuskrip semua dihantar ke sana. Library ni termusnah dengan peredaran masa lah. Ada yang katanya terbakar. So di Alexandria ni dia nak buat balik lah library ni. Panggil Biblioteca Alexandria. Dan di library ni boleh muat 8 juta buku. Dan ada section multimedia, ada section untuk orang kurang pious seperti buta. Ada planetarium, ada beberapa museum jugalah. Dan di satu section di dalam library ni memang khas untuk manuscript restoration. So tu antara benda best jugalah kat library ni. Seperti biasa ada artifact daripada zaman Egypt yang dulu, zaman Firaun, zaman Roman. Ada kain dari Kaabah. Banyaklah manuskrip lama. Manuskrip Yahudi ada, Turkish ada, daripada Arab ada. Al-Quran lama. Yang paling menakutkan ada satu section ni banyak-banyak buku. Buku-buku ni ialah buku-buku sihir dan buku dia terbuka. So aku tanyalah guide aku, boleh tak baca apa kat dalam buku-buku ni? Dia pun takut nak baca, jangan apa-apa jadi. Dan aku ni pun jenis suka explore masjid. Antara satu masjid yang lawa ialah Abu Al-Abbas Al-Mursi. Aku suka tengok lah architecture dia, tahun dia bila, interior dia. Abu Al-Abbas ni Sufi daripada Andalusia lah pada abad ke-13. Egypt ni pun terkenal dengan Sufism dia juga. Tapi yang satu benda yang bagi aku pelik dan aku masih tak dapat jawapan dia. Dekat masjid ni ada 3 lagi masjid yang sebelah-sebelah. Semua masjid ni berdekatan. Boleh dikatakan dalam 50-100 meter boleh sampai ke masjid sana, masjid ke sebelah kiri. So semua dalam satu kawasan ni boleh katakan ada 4 masjid, semua dekat-dekat. So aku masih tak dapat jawapan yang jelas lagi kenapa. So kalau siapa yang tahu boleh bagi tahu aku. Mungkin semua nak kejar pahala tapi tak sedar keperluannya. So dekat Alexandria ni ada satu taman yang menarik. Tempat ni ialah Muntazah. Dekat sinilah paling banyak hijau yang kau boleh nampak lah dekat Alexandria. Dia asalnya daripada Muntazah Palace. Dia ialah King's Palace tapi sekarang dimiliki oleh kerajaan selepas Revolution. Dan di palace ni memang ada taman besar sangat. So sinilah tempat orang berdating, tempat berjalan, berpiknik dan photoshoot jugalah. So first time aku ke Egypt ni hanya seminggu lebih lah. Selepas Alex baru aku pergi Cairo. Tapi Cairo ni aku cerita lain kali lah sebab nanti video ni jadi panjang pula. Anyways, hasil daripada perbincangan aku bersama ayah dia. So ayah dia pun tanyalah bila aku nak datang untuk tunang pula. So alhamdulillah rezeki aku pun murah masa tu. Aku dapat perawalkan lah 4 bulan selepas first time aku datang pada bulan April. Aku bertunang dengan isteri aku ni pada bulan Ogos.
Alhamdulillah parents aku datang ke Alexandria daripada Malaysia dan kita orang hanya buat majlis kecil-kecilan bersama keluarga terdekat saja. Dan 7 bulan kemudian, iaitu pada tahun ini, pada bulan Mac, aku berkahwin dengan Rim. So time wedding aku ni drama jugalah. So majlis kita orang berlaku pada climax pandemik coronavirus, di mana telah melibatkan keluarga aku yang datang daripada Malaysia all the way to Egypt dan perlu balik semula dan diorang tak sempat datang ke majlis. Semua ni aku cerita lain kali lah. Alright guys, sampai sini je lah cerita aku kali ni. Jangan lupa tekan butang subscribe. Till next time, Assalamualaikum.